Dengan orang politician dia cakap look like politician. Dengan seorang peniaga pun seperti seorang peniaga. Dengan kaki bola pun dia pun sepak bola, cakap tentang bola ni. Very fasih. Subhanallah. Very fasih, sehingga orang pun memuji dia. Dan umumnya orang yang banyak cakap, wallahu alam ya, hari ini kadang-kadang itu kriteria untuk jadi pemimpin. Oh, tak boleh. Tak boleh ya. Orang yang banyak cakap, oh dia ni pandai cakap, dipilihlah jadi pemimpin. Dia ni bercakap. Okey, dan juga cakap, pandai bercakap. Sebenarnya sekali lagi saya ingin mengatakan ya, dalam keterangan hadis 40 Nawawi yang kita sebut tadi, katanya begini, bercakap itu tidaklah dilarang. Diam itu bukanlah wajib, diperintah tidak, tetapi bercakaplah sesuai dengan keadaannya. Kalau perlu bercakap, sila bercakap. Kalau memang tidak perlu bercakap, lebih baik diam, berdiamlah. Baik. Ketika perlu bercakap, kemudian ia diam aja, salah. Ketika ia mestinya diam, dia pula cakap saja, juga salah. Jadi biarlah letak pada tempat yang sesuai, okay, supaya menjadi ibadah semua perkataan itu. Abu Darda Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata, berlakulah adil terhadap dua telinga dari lidah. Okay, dijadikan untuk anda dua telinga dan satu lidah, supaya anda lebih banyak mendengar daripada bercakap. Ini kata Abu Darda radhiyallahu anhu. Perhatikan, tengok muka saya dan muka anda mungkin tak nampak. Allah bagi saya sepasang mata, Allah bagi sepasang telinga, tapi lisan Satu. lidah bagi satu. Kata Abu Darda tadi, sebenarnya Allah menyuruh kamu supaya banyak menggunakan mata untuk melihat ayat-ayat Allah, tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan, keesaan, keagungan Allah melalui ciptaan-ciptaannya. Dan yang keduanya, supaya kita banyak menggunakan, kata Abu Darda, telinga untuk mendengar seruan Allah, seruan siapa saja yang menyeru kamu kepada kebaikan dan ke jalan yang benar. Sebaliknya lisan dibagi satu. Kalau dua Okay. Yang satu pun susah nak jaganya, apalagi dua. Lidah bercabang. Subhanallah. Lidah biawak yang bercabang. Tapi nampaknya practically macam ada dua pula lidah. Mata satu, telinga satu pula. Okay. Semestinya kita, subhanak ya karim, kata Abu Darda Al-Ghifari radhiyallahu anhu, Allah memberikan telinga dua ni kepada anda supaya digunakan untuk banyak mendengar seruannya, dan lidah hanya satu, yakni banyaklah mendengar seruan dan melihat ayatullah dan sedikit bercakap. Dan paling ringan ya, bencana lisan ini paling ringan, bercakap dengan percakapan yang tidak berfaedah. Paling ringan, walaupun tidak membawa dosa barangkali kan, tidak membawa kebaikan, tidak membawa keburukan, tapi bercakap dalam istilah Al-Quran apa? Lagha. Pernah baca surah 23 tu? Ayat yang ketiga ya, surah 23. Allah menjelaskan pada surah 23, ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga sehingga ayat 11 lah. Bila perlu dihafalkan ya, sila. Tapi pada ayat yang ketiga apa dia situ? Apa bunyinya? Apa bunyi ayatnya? Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Tanda dan sifat orang yang mukmin, orang beriman yang berjaya, dalam surah 23 ayat ketiga ya.
walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, yaitu siapa? Orang-orang yang menjauhkan diri, meninggalkan perbuatan dan perkataan yang sia-sia disebut lagha. Lagha paling ringan. Bahaya lisan ialah mengucapkan, mengeluarkan perkataan lagha. Paling ringan. Tapi tetap saja bahaya. Istilah bahasa kita apa? Saja-saja. Kan? Sajalah. Hati-hati. Tidak ada saja dalam ajaran agama kita. Segalanya serius. Kerana direkod kan perkataan kita itu. Nabi ada menyebutkan ada 3 golongan manusia yang kalau mereka bercakap atau melakukan sesuatu tidak direkod, tidak akan mendapat kebaikan atau mendapat azab keburukan. 3 mereka itu, golongan itu, yang pertama anak kecil sehingga balik. Kalau dia nak cakap apa pun cakap lah. Tidak direkodkan oleh Allah, hatta perkataan yang buruk sekalipun. Okey, as-sabiyyu hatta yahtalim, kata Nabi. Anak kecil sehingga dia balik. Yang keduanya an-naimu hatta yastayqidha, orang yang sedang tidur sehingga dia terjaga. Jadi kalau anda nak banyak bercakap, sila. Masa bila? Tidur. Masa tidur. Tunjukkanlah that you are very talkative person masa tidur. Malaikat tidak akan merekod, tapi member sebelah dia rekod barangkali. Husband or wife maybe will record. Okay. Pada ketika itu tidak ada rekod pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunjukkanlah anda tu sangat pandai bercakap masa tidur. Tak ada implikasi. Yang ketiga, kata Nabi, wal mughma alaihi hatta yafiqa, orang yang hilang akal atau yang gila sehingga sehat kembali. Nah, jadi dari 3 orang ini kalau mereka banyak cakap tidak ada implikasinya. Kalau adalah di antara anda masuk satu di antara 3 ni, tafadhal, tak ada masalah. No record. Tak bayar Ustaz. Maknanya kita sudah keluar dari itu semua. That is why kita mesti menjaga lisan dan perkataan.